Borneo Ultra Trail Run PUBT 2023 pasti akan memberikan pengalaman larian hutan yang tidak dapat dilupakan kepada peserta yang menyertainya. Timbalan Menteri Pengangkutan Darat dan Udara Datuk Dr. Jerib Susil berkata, peserta dapat menikmati keindahan alam semula jadi serta keunikan budaya yang terdapat di daerah kecil Padawan pada 29 Oktober kelak. Jelasnya, program yang berlangsung di Dewan Persatuan Biannah ini akan memperkenalkan daerah kecil Padawan sebagai kawasan eko pelancongan di Sarawak dan Malaysia amnya. Above all that, we actually want to promote the longhouse. Danah Rais Longhouse. So as many runners come over, some of them can be from Semenanjung, some of them can be from other countries. We want them to pass through the Longhouse. We want them to pass through the villages. But we want to pass them, they will go through the paddy fields. They will go through the waterfalls as well. So that they enjoy the waterfalls, the hot spring. So they will understand the products that we have, the hot spring, the waterfalls, the Longhouse. But we want them to experience the life of the Longhouse as well. So all these things are part and parcel so that the experience is not just in the running, but the experience also in seeing the Longhouse, enjoy the waterfalls, but also enjoy the hot spring of the Biannah, the Danah Rais. Beliau berkata demikian pada sidang media di Pejabatnya Bangunan Baitul Makmur di sini hari ini. Ujarnya lagi, sebanyak 3 kategori dipertandingkan dalam larian tersebut iaitu 10 km, 30 km dan 50 km yang akan merentasi beberapa buah kampung serta air terjun di kawasan Bidayuh Biannah. 5 kampung tersebut ialah Kampung Danah Rais, Kampung Sadir, Kampung Sibuang, Kampung Sibakar dan Kampung Simuti. Dalam pada itu, Jerib yang juga Adun Mambong berkata larian tersebut disertai peserta dari luar negara seperti Brunei, Indonesia, Singapura, Filipina, Belanda, Jerman dan Nigeria. So far we have, I think from Brunei we have 6 and then Indonesia we have 4 at this point of the time, Singapore we have 3, Philippines we have 2, Netherlands we have 1, Germany 1 and Nigeria 1. So this we have international participants coming in. We hope, so far Malaysians 172. So all in all, we have 18 foreigners and 172 Malaysians joining in. So this is quite a major event, and Alpha Event Management have done all the preparation. Di samping itu, kata Jerib, sukan tradisional turut diadakan serentak sebagai pengisian program serta cabutan bertuah. Tambahnya, terdapat gerai-gerai makanan turut dibuka pada program tersebut yang menyajikan makanan tradisional kaum Bidayuh. PUBT 2023 merupakan anjuran pejabat daerah kecil Padawan dan disokong oleh Pusat Hikmat Dun Mambong, Alpha Sport Event dan Persatuan Biannah. Pemenang tempat pertama bagi kategori 50 km akan membawa pulang RM400, sementara tempat kedua RM300, tempat ketiga RM250, tempat keempat RM200, tempat kelima RM150 dan tempat keenam hingga ke 10 membawa pulang RM100. Manakala pemenang tempat pertama bagi kategori 30 km pula akan membawa pulang RM300. Tempat kedua RM250, tempat ketiga RM150, tempat keempat RM110, tempat kelima RM80, sementara tempat keenam hingga ke 10 membawa pulang RM60.